Suruhanjaya Pilihanraya SPR mengingatkan semua parti politik bertanding pada pilihanraya kecil PRK Parlimen Port Dickson tidak berkempen pada hari pengundian. Pengerusi SPR Azhar Azizan Harun berkata pihaknya mendapat laporan terdapat parti politik yang berkempen dengan meletakkan bendera parti di pintu masuk pusat pengundian. I receive report at Sekolah Tanjung Kemang, Sekolah Kebangsaan Tanjung Kemang. There are some political parties with party emblems and party flags being stationed just outside the entrance to the pusat mengundi. I wish to say that I wish to emphasize again that campaigning on polling day is prohibited. It is against the rules and regulations, against the law. Action can be taken. So I would like to implore those political parties to stop doing that immediately. Tambahnya, wakil parti politik hanya boleh berada lebih 50 meter dari pintu masuk pusat pengundi. Beliau bercakap demikian semasa melakukan tinjauan di pusat pengundian Sekolah Kebangsaan Port Dickson. SPR menyasarkan ratusan kerusi mengundi sebanyak 70% pada hari ini.